Kereta tahun 80-an, kita ada steering dengan horn, radio dengan aircon control kat tengah, gear and handbrake dekat tepi. That's it. Tapi hari ni, dekat steering button, tengah button, kiri button, kanan button, atas button, bawah button, semua button. Belum cerita touchscreen lagi. Jadi kita akan tengok satu persatu apakah fungsi features yang ada dekat dalam kereta ni yang tak ramai orang tahu kegunaannya. Jom start. Macam yang korang tahu, ini adalah video part 2 berkenaan button and function. And kalau kedua video ni still saya tak cerita button yang korang nak tahu, boleh bertanya di buatbincang.com. Buat Bincang ada forum untuk kita tanya everything automotive news and info yang boleh korang enjoy. Masuk forum daftar free. Kalau banyak lagi yang saya tak cover, saya buat part 3. Masuk buatbincang.com. First button yang saya nak tunjuk ada dekat steering kita, cruise control buttons. Macam aircon and radio juga, button cruise control bukan satu je, and setiap car maker ada simbol dia yang tersendiri. And apa yang saya nak tunjuk adalah adaptive cruise control. Maksudnya kereta kita ada tambahan teknologi macam lane keep assist and distance control. Lane keep assist ni bahasa mudah dia, steering pun dia kawal. Distance control pula, contoh dia kita set 80, and bila kereta depan dia slowing, dengan kita pun jadi slow sebab ada sensor untuk jaga jarak kita and kereta depan. Daripada steering, untuk kita start cruise control, klik button yang nampak macam kereta and ada logo steering. Logo steering maknanya kereta equip dengan lane keep assist tadi. Ada kereta, dia langsung tak ada. Bila tekan mode, maknanya kita boleh pilih sama ada nak ada steering assist and distance control serentak ataupun distance control sahaja. Steering kita nak kawal sendiri. Belah kiri dia pula kita ada butang set. Set ni contohnya kita tak on lagi cruise control, kita tekan je minyak. Masa tu kita dah bawa 80, lepas tu kita klik set, cruise control akan start dari situ. Kaki sudah tidak perlu dipakai. Toggle dekat tengah ni pula untuk kita kawal speed masa cruise control berjalan. Kita dekat 80 tadi kan, nak pergi dekat 100 tak payahlah tekan minyak sampai dekat 100 baru set balik. Tak payah. Toggle dia dekat atas, nanti dia akan naikkan speed. Macam itulah juga untuk kita turunkan speed. Yang nampak macam zebra crossing kiri kanan, itu pula adalah distance antara kereta depan dengan kita. Kita nak rapatkan kereta depan, klik yang tolak punya, distance makin lama makin rapat. Kalau tekan tambah, dia jadi makin jauh. Selama saya drive cruise control, jaranglah saya nak cucuk rapat-rapat. Sekarang tiba-tiba cruise control tak jadi ke apa, tahu-tahu tercium buntut kereta depan korang sekarang. Button limit dekat atas adalah untuk limit speed kita masa cruising. Tapi bila kita tekan minyak, limit jadi deactivate. And last button, rest cancel. Rest tu short untuk resume. Maknanya kalau tengah cruise dengan setting kita ni, kita klik ni, cruise dia deactivate. Ataupun masa kita tekan brake pun, dia akan deactivate. Klik kali kedua and cruise control hidup balik. Next is handbrake. Modern cars hari ni makin kurang yang datang dengan conventional handbrake as option. Beliau diganti dengan electronic parking brake. Tapi ada satu lagi dekat bawah dia nama brake hold. Benda blok tu. Untuk electronic parking brake, ergonomically hampir sama dengan handbrake. Biasa, tarik ke atas, e-brake akan engage macam tarik handbrake. Tekan ke bawah, e-brake akan disengage sama dengan lepas handbrake biasa. Tapi untuk safety, kebiasaannya kita kena hold kita punya brake pedal masa disengage e-brake. Sebab kalau lepas je semua, kereta melayang sekarang. Satu lagi cara untuk disengage adalah dengan simply masuk D and tekan minyak. Automatically e-brake akan disengage and tak perlu tekan e-brake setiap kali nak jalan. Mudah. Waalaikumsalam. Brake hold pula dekat mana kita nak guna? Brake hold ni fungsi dia untuk make sure yang kita on complete stop bila kita on complete stop. Contoh macam ni, kita tengah jam, nak lepas minyak kena masuk N dulu, nak jalan kena masuk D pula. Tapi bila on je brake hold, masa D pun bila kita complete brake and lepas pada brake kita still engage sampailah kita tekan minyak balik, baru brake disengage. Saya suka dengan features ni sebab dia memudahkan kita. Tak payah nak keep tekan brake and dalam masa yang sama tak payah nak sibuk-sibuk masuk ND tukar-tukar. Nak tahu apa yang saya lagi suka? Aerilavia Air Freshener. Sama macam e-brake and brake hold tadi, Aerilavia Air Freshener dicipta untuk convenience pada pemandu macam
kita. Perfume kereta lain terpaksa kita tongging setiap kali dekat dalam kereta, membuatkan perfume habis dalam masa beberapa hari sahaja. Airy Love Air Freshener mampu menghasilkan haruman sehingga seminggu untuk sekali sahaja tonggingan. Plus, dia datang dengan 4 pilihan haruman untuk 4 jenis situasi. Bunyi macam kurang pilihan, tapi for sure setiap bau mengikut standard EDP. Dapatkan sekarang, sementara voucher masih ada. Next is button yang biasa kita nampak dekat SUV dengan pickup. Logo dia macam logo kereta dia turun-cerun. Ini kita panggil downhill assist ataupun hill descent system. Kita hari ni tak pakai SUV kita off-road, tapi technically SUV and pickup is designed specifically for off-road terrain. Salah satu situasi yang sedikit taktikal masa off-road adalah masa turun-cerun. Kegagalan semasa kontrol brake kita membuatkan kereta kita akan go bye-bye. Car maker cuba untuk make sure yang kereta dia sesuai untuk dipandu kepada semua orang, and dekat sinilah downhill assist masuk. Dari 3 km sejam ke 20 km sejam, once kita on downhill assist, kereta kita akan kawal ke 4 brake secara individu untuk kurangkan any slide and failure. Result dia, kita dapat driving condition yang lebih selamat. And then saya tunjukkan button-button yang nampak hampir obvious. Kalau dekat dalam kereta kita jumpa button yang bentuk macam kamera ni, most of the time ini adalah 360 darjah punya live view. Kita boleh tengok sekeliling eksterior kereta kita daripada monitor. Biasanya 360 akan pair dengan top view untuk kita adjust perspektif and membantu movement kita. Kita ada button dengan rupa kerusi and ada line-line keluar daripada seat. Adakah ini bermakna kerusi serap kentut kita? Tidak. Ini logo untuk seat heater. Walaupun kita di negara panas dan lembap, negara lain ada yang sejuk beku, so heater ni membantu. Namun ada juga seat yang ada dua function, heat and cooling. Aircon keluar daripada seat, itu yang sedap. Masa review Velfire, saya pakai seat ni, ceria je buat review. Ini antara button yang paling saya seronok sekali, sebab button untuk comfort kan. Inilah button-button yang saya cover untuk view kali ni. Ada button lain yang nak saya cover? Komen dekat bawah ataupun masuk dalam buatbincang.com. Button pasal kereta je, button bukan pang sekarang. Tapi ada satu tips sebelum kita habis. Kalau kita punya dashboard cluster ada rupa macam kawah ataupun ada something dekat atas tu, kebiasaannya itu adalah location head-up display. Head-up display ni dia macam hologram untuk kita tengok meter kita direct daripada cermin. Maknanya tak payah dah kita nak pandang atas bawah, atas bawah, atas bawah, atas bawah. Last sekali segambar gas tank. Kalau kita pinjam kereta orang nak isi minyak, sebelum buat apa-apa tengok dulu logo pump dekat gas cluster tu. Arrow dia duduk kiri ke duduk kanan? Arrow ni untuk indicate location tempat isi minyak. Kalau kanan, kita cari pump belah kiri and isi minyak kita belah kanan kita, and vice versa. Terima kasih kerana menonton video ini. Sila subscribe to this channel sekarang, sebab kalau korang tak subscribe kan terlepas pula video lain nanti. Beli Airy Love Air Freshener untuk dapatkan pengalaman memandu yang lebih baik. Join buatbincang.com. Jumpa lagi lepas ni. Bye.